Kembali Negeri Melaka tahun 2022. Dipersilakan penerima anugerah Pegawai Daerah Pejabat Daerah Tanah Alor Gajah. Alhamdulillah, hari ini Pejabat Daerah dan Tanah Alor Gajah telah dinobatkan sebagai Johan Kesuruhan untuk pengurusan projek lah, projek yang terbaik bagi Negeri Melaka, yang mana projek kita hanyalah projek yang kita pun tak sangka, buat projek yang kecil, iaitu cuma penyelenggaraan box covered lah, untuk jalan selemenggang di Melekit Dalam, yang mana projek ni kita memberi manfaat lah kepada orang kampung sebagai jalan masuk yang lebih, jarak perjalanan lebih pendek untuk kemudahan orang kampung. Dan yang keduanya, secara kita adalah dua dalam satu untuk mengatasi banjir lah di kawasan tersebut. Terima kasihlah kepada pihak kerajaan negeri yang telah memberi kepercayaan kepada kita untuk melaksanakan projek-projek infra untuk kemudahan orang awam. Dan kita di Pejabat Tanah dan Daerah Alor Gajah ni, kita komited lah untuk melaksanakan projek yang mana untuk kepentingan rakyat ni dalam masa yang ditetapkan dengan kos yang diberikan. So saya juga ucapkan terima kasihlah kepada semua tim anak buah saya, terutamanya Kadu Hafiz, Pengurus Jutera, Cik Khalid, yang mana telah memantau projek ini dengan cukup baik, dan tim yang lain, semua staf di Pejabat Daerah dan Tanah Alor Gajah dalam bekerjasama dalam untuk menjayakan projek-projek yang kita laksanakan. Terima kasih kerana menonton!